Selepas peletusan tersebut, kami mendapatkan beberapa pandangan dan juga analisis baik daripada penganalisis politik dan juga pakar-pakar perlembagaan. Antara lain, kami mendapatkan reaksi daripada Profesor Datuk Dr. Shamrahayu Abdul Aziz, penyandang kursi Institusi Raja-Raja Melayu UiTM, di mana beliau berpandangan ahli-ahli politik perlu mentaati titah yang di-Pertuan Agong yang memperkenankan Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk terus mentadbir negara ketika ini. Di mana Datuk Dr. Shamrahayu berpendangan bahawa Perdana Menteri juga perlu membawa usul undi percaya di Dewan Rakyat walaupun dinamika politik mungkin berlaku dalam tempoh sebulan ini. Telah diperkenan oleh kebawah duli yang akan difailkan usul undi percaya itu pada September, dan saya fikir kita seru kepada semua orang politik lah, orang pemain-pemain demokrasi dan orang politik ini, sekarang titah tuanku itu juga perlu ditaati. Sebab kalau kita kata menjunjung titah duli tuanku, memperkenankan Perdana Menteri untuk terus melaksanakan kuasa sebagai ketua kepada Jemaah Menteri dan juga menunggu saat di mana usul tersebut akan difailkan. Dan kita harap juga pada peringkat yang berhormat Perdana Menteri, apa yang dinyatakan hari ini juga akan diteruskan. Walaupun senario perubahan berlaku macam yang saya jelaskan tadi, senario perubahan dari segi penarikan balik sokongan atau penambahan balik sokongan itu, walaupun perubahan senario itu berlaku, jangan kita pegang pada perutusan yang dibuat oleh Yang Berhormat Perdana Menteri ketika pagi tadi.